بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نكدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه يا الله benar itu adalah بنار dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqna istinaba. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang batil adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhkan diri daripada kebatilan tersebut. Wahdina limaqtulifa fihi min haqqi bi idnik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man ila surati mustaqim. Sungguhnya engkau yang memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Na'udhu bi kalimatillah hitam. Min kulli syaitanin waham. Wa min kulli aynin lam. Muslimin muslimat yang rahmati Allah. Pertama dan utama, terimalah salam uhuah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya ucapkan kepada semua ke dalam sesi kita pada hari ini. Pada hari ini kita ingin mengupaskan hadis 117 daripada kitab Umdatul Ahkam karangan Imam Al-Maqdisi rahimahullahu taala. Hadis ke-117 daripada kitab Umdatul Ahkam berbunyi An-Nabi Rahman bin Abi Layla qala laqiyani Ka'ab bin Ujrah فقال ألا أهدي لك هدية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك فقال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidum majid yang ertinya daripada Abdul Rahman bin Abi Laila Ka'ab bin Uzrah menemuiku dan berkata mahukah engkau diberikan suatu hadiah Pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menemui kami dan kami berkata wahai Rasulullah kamu telah mengajarkan kami bagaimana mengucapkan salam kepadamu lantas bagaimanakah kami berselawat ke atas kamu nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab ucapkanlah allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim innaka hamidum majid wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim innaka hamidum majidin. Hadirinlah merupakan lafaz hadis yang ke-117 daripada kitab Umdatul Ahkam. Kalau kita perhatikan kepada hadis yang baru kita bacakan tadi, dalam hadis ni ada dua individu. Individu yang pertama bernama Abdurrahman bin Abi Lailah. Manakala individu yang kedua bernama Ka'ab bin Ujrah. Jadi dua individu ini bertemu. Siapa Abdul Rahman bin Abi Laila? Abdul Rahman bin Abi Laila kata para ulama termasuk dalam kategori tabi'in. Tabi'in ini adalah golongan ataupun generasi yang datang selepas sahabat Nabi. Golongan tabi'in ini mereka tidak berkesempatan untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi mereka berkesempatan untuk bertemu dengan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdurrahman bin Abi Laila merupakan seorang tabi'in. Manakala Ka'ab bin Ujrah, kata ulama beliau ini termasuk dalam kategori sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Abi Laila seorang tabi'in, Ka'ab bin Ujrah seorang sahabat Nabi. Bila kita kata seseorang itu merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bererti individu tersebut dia pernah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia wafat sebagai seorang yang beriman. Jadi pada satu hari Abdul Rahman bin Abi Laila bertemu dengan Ka'ab bin Ujrah. Lalu kata Ka'ab bin Ujrah kepada Abdul Rahman bin Abi Laila Mahukah engkau diberikan suatu hadiah? Jadi, kaab bin Uzra seolah-olah dia nak berikan hadiah kepada Abdurrahman bin Abilailah. Apakah hadiah yang ingin diberikan oleh kaab bin Uzra? Adakah hadiah berbentuk dinar ataupun dirham? Adakah hadiah itu berbentuk makanan? Bukan, bukan hadiah tersebut yang dimaksudkan dalam hadis ini. Hadiah yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah ilmu. Ka'ab bin Uzrah nak mengajarkan sesuatu ilmu kepada Abdul Rahman bin Abi Layla. Kata Ka'ab bin Uzrah, pernah satu ketika pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan para sahabat termasuklah Ka'ab bin Ujrah Lalu kata sahabat Nabi, Ya Rasulullah, kamu telah mengajarkan kami bagaimana mengucapkan salam kepada kamu. Antara perkara yang pernah diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabat adalah tentang cara mengucapkan salam ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana caranya? Kata ulama adalah Allahumma salamu alaika ayuhan Nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Kita beri salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam solat kita menyebutkan assalamu alayka ayuhan nabiyyu. Salam sejahtera ke atas kamu wahai nabi. Warahmatullahi wabarakatuh. Dan ada hadis yang lain yang menunjukkan kepada kita ataupun yang mengajarkan kepada kita salam yang diucapkan oleh seorang Muslim walaupun dia tidak berada dekat kota Madinah, dia berada dekat satu kawasan yang jauh seperti dekat Singapura ini. Kita beri salam ke atas Nabi. Salam tersebut insya Allah akan sampai. Ada malaikat-malaikat yang ditugaskan untuk menyampaikan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu para sahabat bertanya, bagaimana cara nak berselawat ke atas Nabi? Para sahabat sudah mengetahui cara mengucapkan salam ke atas Nabi, iaitu dengan mengatakan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Cuma yang ingin diketahui oleh sahabat, yang ingin dipelajari oleh sahabat Nabi adalah cara berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata ucapkanlah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidum majid. Jadi hadis ini ada beberapa lafaz. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan hadis ini juga diriwayatkan oleh sebahagian imam yang lain daripada pengarang kitab Kutubus Sittah. Kitab hadis yang enam. Ada sebahagian lafaz ditambah perkataan wa ala ali Ibrahim. Kan? Tadi ada kama salaita ala Ibrahim. Dalam sebagian lafaz yang lain ada disebutkan wa ala ali Ibrahim. Itu yang diajarkan oleh Nabi SAW. Cara lafaz berselawat ke atas Nabi SAW yang kita baca dalam salat kita. Apakah pengajaran-pengajaran penting yang boleh diraih daripada hadis ini? Pertama sekali kata ulama hadis ini menunjukkan tentang kewajipan membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud yang akhir. Kita solat ni ada tasyahud awal, ada tasyahud akhir. Kan solat Zuhur kita ada baca tasyahud awal pada rakaat kedua. Dan ada juga tasyahud akhir iaitu pada rakaat keempat. Jadi rata-rata solat lima waktu kita, dan empat daripadanya ada dua kali tashahud. Solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat aisyah. Kita baca tashahud awal pada rakat kedua dan kita baca tashahud akhir pada rakat terakhir. Pada solat zuhur, asar, isyak, kita baca tashahud akhir pada rakat keempat pada solat maghrib kita membaca tasyahud akhir pada rakaat ketiga. Adapun solat subuh cuma ada satu tasyahud sahaja. Berlaku perbincangan di kalangan ulama tentang apakah hukum membaca selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir dalam solat kita. Berlaku sedikit perselisihan pandangan di kalangan ulama Sebagian di kalangan ulama berpandangan adalah merupakan satu kewajipan. Wajib hukumnya kita membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir. Dan ini juga merupakan pandangan mazhab Asy-Syafi'i. Manakala sebagian ulama yang lain mereka berpandangan membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir tak sampai pada peringkat wajib, hukumnya adalah sunnah. Hukumnya adalah sunnah jadi antara sunat dengan wajib ni tak begitu jauh. Pengajaran yang kedua, di antara hak Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah kita mendoakan dan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu antara hak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama kita. Yang ketiga, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan para sahabat cara mengucapkan salam dan selawat ke atas baginda. Cara mengucapkan salam ke atas nabi adalah dengan mengucapkan assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu cara mengucapkan salam ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun cara berselawat ke atas nabi adalah sebagaimana yang kita kongsi dalam lafaz tadi. Yang keempat, cara berselawat ke atas nabi sebagaimana yang disebutkan dalam hadis ini adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jadi hadis ni sebagaimana kita kongsikan tadi ada beberapa riwayat. hadis ni dalam kitab Sahih Bukhari, dalam kitab Sahih Muslim, dalam kitab Sunan Ibnu Majah. Jadi dalam sebagian riwayat ada disebutkan wa ala ali Ibrahim selepas wa barak selepas kama salaita ala Ibrahim ada ditambah wa ala ali Ibrahim. Jadi mana-mana lafaz yang kita amalkan yang bersandarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ada keluasan dekat situ. Yang pentingnya kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita katakan tadi dalam mazhab Syafi'i bersahawat ke atas Nabi SAW dalam tasyahud akhir merupakan satu perkara yang wajib. Ulama mazhab syafi'i mengatakan sekurang-kurangnya mesti menyebutkan Allahumma salli ala Muhammad. Itu adalah yang paling kurang. Yang kelima, ulama terdahulu menjadikan ilmu sebagai hadiah yang bernilai. Jadi kita lihat bagaimana dua orang, Dua individu salah satunya Abdul Rahman bin Abi Laila yang lagi satu adalah Kaab bin Ujrah Kaab ingin menghadiahkan sesuatu kepada Abdul Rahman dan hadiah yang dimaksudkan adalah ilmu dia ajarkan sesuatu Jadi kita lihat dalam hadis ini bagaimana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam para ulama kita yang terdahulu mereka memandang ilmu dengan satu pandangan yang tinggi. Mereka memuliakan ilmu. Mereka lihat ilmu pengetahuan ini sebagai satu hadiah yang cukup bernilai. Yang ingin mereka kongsikan kebaikan ilmu ini dengan individu-individu yang lain. Yang keenam, hadis ini juga menunjukkan tentang kelebihan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita lihat dalam lafaz selawat tadi ada disebutkan kama ala ibrahim dalam riwayat yang lain ada mengatakan wa ala ali ibrahim sebagaimana kamu berselawat ke atas nabi ibrahim dan juga ke atas ali ibrahim jadi selawat ke atas nabi diiringi digandengkan dengan selawat ke atas nabi ibrahim alaihi salam ini menunjukkan tentang kelebihan Nabi Ibrahim AS. Yang ketujuh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan insan yang terbaik. Dalam banyak-banyak makhluk Allah, makhluk Allah yang paling mulia di sisi Allah adalah golongan para anbiya dan rasul. Golongan para nabi dan rasul. Antara golongan para nabi dan rasul golongan yang paling mulia adalah golongan ulul azmi yang terdiri daripada lima individu seperti Nabi Ibrahim seperti Nabi Musa seperti Nabi Isa seperti Nabi Nuh dan juga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam rasul ulul azmi ni yang paling mulia kata ramai ulama adalah nabi kita iaitu nabi Muhammad sallallahu okay. alaihi wasallam. Jadi ramai di kalangan ulama berpandangan yang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang terbaik. Bahkan ulama mengatakan nabi bukan sahaja insan yang terbaik tapi nabi adalah hamba ataupun makhluk yang terbaik di kalangan makhluk-makhluk yang lain. Yang seterusnya, keluarga Nabi Ibrahim AS yang dimaksudkan dalam lafaz selawat adalah seluruh nabi setelahnya. Dan di antaranya adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Jadi siapakah yang dimaksudkan dengan wa ala ali Ibrahim? Keluarga Nabi Ibrahim. Sebagian di kalangan ulama mengatakan yang dimaksudkan dengan wa ala ali Ibrahim adalah merujuk kepada seluruh para nabi yang datang selepas Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan salah satu nabi yang datang selepas Nabi Ibrahim adalah nabi yang terakhir iaitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa selawat adalah memohon rahmat untuk nabi dan keluarga nabi seperti rahmat yang pernah dilimpahkan kepada seluruh nabi sejak nabi Ibrahim. Jadi dalam lafaz selawat kita bila kita kata Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kan kita berselawat ke atas nabi Muhammad Kita mohon agar Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan rahmat ke atas Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana rahmat yang dilimpahkan kepada Nabi Ibrahim dan juga kepada Nabi-Nabi yang datang setelah Nabi Ibrahim. itu merupakan satu doa yang agung satu doa yang besar para ulama membincangkan bila kita kata Allahumma salli ala Muhammad apa maksudnya bila kita berselawat ke atas nabi apa maksud selawat sebagian di kalangan ulama berpandangan bila seorang hamba dia berselawat ke atas nabi maksudnya dia bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ulama yang lain pula berpandangan bila seseorang itu mengatakan Allahumma salli ala Muhammad. Bila seseorang itu berselawat ke atas Nabi, maksudnya hamba tersebut dia berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi para malaikat. di sisi para malaikatnya. Jadi ada sedikit perbincangan. Kan? Ada sebagian ulama mengatakan berselawat ke atas Nabi maksudnya kita bermohon kepada Allah agar Allah limpahkan rahmat ke atas Nabi. Manakala ulama yang lain berpandangan selawat ke atas Nabi maksudnya kita bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi para malaikatnya. Itulah di antara poin-poin penting, pengajaran-pengajaran penting yang boleh diraih daripada hadis 117 daripada kitab Umdatul Ahkam. Kalau sekiranya ada kebenaran dalam apa yang disampaikan, itu datang daripada Allah SWT. Kalau sekiranya ada kesilapan, kesalahan dalam penyampaian, itu datang daripada diri saya sendiri. Saya minta ampun kepada Allah dan saya bertaubat kepadanya. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallah wa bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سكيان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته